بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين وبعده قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا الله به وبعلومه في الدارين أمين تبركة إمام العلامة شيخ أبو القاسم الكشيري Semoga Allah Ta'ala merahmatinya dan kita mendapat manfaat serta barakah ilmunya. Sedangkan menurut Zunnun Al-Misri, yang dimaksudkan orang takwa adalah orang yang tidak mengotori jiwa lahirnya dengan hal yang bertentangan dan tidak mengotori jiwa batin dengan interaksi sosial dan sifat-sifat yang buruk. Dan kondisi demikian orang itu akan mengadakan kontak dengan Allah dan dapat berkomunikasi. Imam Ibn Atta berkata, Takwa terbahagi menjadi dua. Ia ini takwa lahir dan takwa bautin. Takwa lahir adalah menjauhkan diri dari hal yang dilarang. Sedangkan takwa bautin adalah niat dan ikhlas. Dan itu beliau mengungkapkan satu syair. Tidak ada kehidupan yang sejati kecuali dengan kekuatan hati mereka. Yang selalu merindui, yang selalu merindukan takwa Dan menyukai zikir. Ketenangan tak merasuk dalam jiwa. Yakin dan baik Bagaimana bayi yang masih menitik telah tenang ke dalam pangkuan. Menurut satu pendapat ulama, seorang laki-laki yang bertakwa dapat dijadikan standar atau dijadikan dalilnya bila memenuhi tiga hal. Pertama, tawakal yang baik dalam hal yang tidak mungkin diperoleh. Kedua, reda yang baik dalam hal yang dia peroleh. Ketiga, sabar yang baik. Dalam hal yang telah lewat, yang telah lepas. Sedangkan menurut Talq bin Habib, yang dimaksudkan taqwa adalah perilaku taat ad kepada Allah Ta'ala di atas cahayanya. Ia atas taufiknya. Diruayatkan dari Hafs, ia berkata, Takwa harus ditanamkan pada perbuatan yang halal murni. Bukan pada yang lain. Abu Hussein Az-Zunjani berkata, Balang siapa yang mempunyai modal takwa, maka berbagai ungkapan sifat jelek akan tertolak. Al-Wasiti mengatakan, Yang dimaksudkan takwa adalah orang yang selalu memelihara ketakwaannya. Orang yang takwa dapat diumpamakan seperti Ibnu Sirin, iaitu Muhammad bin Sirin. Ketika dia membeli 40 timbangan. Kemana dia membeli 40 timbangan kilogram minyak samin. Seorang pemuda mengeluarkan tikus dari timbangan tersebut. Ibnu Sirin bertanya dari timbangan mana kau keluarkan tikus itu? Pemuda menjawab saya tak tahu. Setelah itu, Nusri menuangkan semua minyak tersebut di atas tanah. Dalam cerita yang lain, disebutkan bahawa Abu Yazid pernah membeli minyak parfum di kota Hamazan dan mendapatkan kelebihan. Ketika dia pulang ke kota Bostan, dia melihat dua semut dalam parfum tersebut. Setelah itu, dia kembalikan ke Hamazan dan meletakkan dua semut itu di tempat penjual. Diceritakan, bahawa Abu Hanifah tidak pernah duduk di bawah bayangan pohon orang yang mempunyai hutang kepadanya. Berdasarkan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, kullu qardin jarra naf'an fa huwa riba. Ya tiap hutang, tiap-tiap hutang yang mendapatkan keuntungan adalah riba. Diceritakan Abu Yazid telah mencuci pakaiannya di tanah lapang. Dia bersama temannya seraya berkata kepada Abu Yazid. Pakaian ini dijemur di atas dinding pohon anggur. Abu Yazid menjawab jangan kau meletakkan pasak di atas dinding orang lain. Temannya bertanya apakah harus kita jemur di atas pohon. Dia menjawab tidak. Rumput itu adalah makanan binatang. Maka kita tidak boleh menutup Setelah itu Abu Yazid mengadapkan punggungnya ke matahari. Sedangkan pakaiannya yang sebelah kanannya sudah kering. Maka dia membalikkannya sehingga pakaian yang sebelah kiri juga kering. Menurut keterangan yang lain, suatu hari Abu Yazid memasuki perkampungan. Tongkatnya dia tancapkan di atas tanah. Tongkat itu kemudian jatuh dan menyentuh tongkat orang tua yang dicancapkan di sampingnya. Setelah itu tongkat tersebut dimiringkan oleh orang tua dan diambilnya Dalam perjalanan Abu Yazid lalu di rumah orang tua tersebut dan meminta maaf Orang tua tersebut lantas menjawab yang menyebabkan tongkatmu itu miring kerana saya lengah lengah dalam menancapkan tongkatmu tongkatku sehingga tongkatku menjadi terjorong Suatu hari Uthbah melihat seorang pemuda di suatu tempat pada musim panas yang penuh dengan peluh. Ketika ditanya, Utbah dia menjawab, di tempat itu saya pernah mengerjakan maksiat. Selanjutnya pemuda itu ditanya tentang keadaannya, dia menjawab, di dinding ini saya pernah mengambil sedikit tanah liat yang dipergunakan oleh temanku dan saya belum meminta maaf kepada pemilik. Ibrahim bin Adham meriwayatkan, satu malam saya tidur di bawah batu besar di Baitul Maqdis. Di pertengahan malam, dua malaikat turun. Yang satunya bertanya kepada yang lain, siapa orang ini? Malaikat yang lain menjawab, dia adalah Ibrahim bin Adham. Malaikat yang satunya berkata, orang itu termasuk orang-orang yang direndahkan darjahnya oleh Allah Ta'ala. Malaikat yang lain bertanya, mengapa demikian? Malaikat yang satunya menjawab, Orang itu telah membeli kurma. Ketika kurma tukang sayur terjatuh dan masuk dalam kurma orang itu, dia masih belum mengembalikan kepada pemilik. Suatu hari saya kemudian kembali ke Basrah. Sana saya membeli kurma pada orang lelaki-lelaki tersebut. Kemudian saya jatuhkan satu kurma yang saya beli ke dalam kurma ini. Setelah itu saya pulang ke Baitul Maklis. Dan tinggal di bawah batu besar itu. Ketika tengah malam, tiba-tiba saya berdampingan dengan dua malaikat yang turun dari langit. Yang satunya bertanya kepada yang lain, siapa orang ini? Yang lain menjawab, orang itu adalah Ibrahim bin Adham. Kemudian malaikat yang satunya berkata, kedudukan orang itu telah dikembalikan dan darjatnya ditinggikan. Semua muslimat dan penonton yang dihormati Allah s.w.t. Masih lagi bicara kita tentang takwa. Kali ini kita membicarakan takwa dan contoh orang-orang yang bertakwa. Dan sifat orang-orang yang bertakwa. Sebagaimana kita sebut takwa ialah satu dinding dan benteng antara kita dengan perkara yang dilarang oleh Allah. Bila kita menyebut perkataan fattaqullah maka takutlah Allah. Memberi maksud takutlah akan azab Allah. Takutlah akan kemurkaan Allah. Bila Allah Ta'ala sebut dalam Quran, wa ahlu taqwa wa ahlu maghfirah Dia Allah selayak-layaknya untuk ditakuti. Ini ahli taqwa. Yang ini selayak-layak kita takut azabnya, kemurkaannya. Dan hal yang berkait dengan sifat-sifat Allah SWT. Dan Allah itulah ahli keampunan dan yang ia memberi keampunan. Dalam hidup kita, kita dibayangi dengan ketakutan yang banyak kebimbangan yang banyak. Maka sepatutnya kita meletakkan kebimbangan paling tinggi kebimbangan kita tentang kemurkaan Allah, azab Allah, hukuman Allah. Ya manusia, dia bimbang sesuatu yang akan memberi mudarat kepadanya. Ketahuilah, tidak ada sesuatu pun yang memberi mudarat kepadanya kalau Allah Taala tidak murka padanya tetapi tidak ada sesuatu pun yang bermanfaat kepadanya kalau Allah murka kepadanya. Artinya kalau kita ni atas dunia membina rasa takut pada Allah. Kebimbangan kita pada kemurkaan Allah. Maka apa pun yang kita tinggalkan kerana takutkan Allah, dia tidak akan merugikan kita atau mengurangkan kita. Kita tinggalkan hal yang haram kerana takutkan Ketinggalan perbuatan-perbuatan yang haram kerana takutkan Allah. Ketinggalan perkataan yang haram kerana takutkan Allah. Ini semua tak akan memberi mutarak pada kita. Kita tak akan disusah dengan tinggal benda itu. Tapi kita tak akan senang. Kalau sekiranya kita meninggalkan takut kita pada Allah dengan melakukan semua perkara yang Allah murka. maka kaedah ini perlu kita faham supaya kita meletakkan ketakutan tertinggi iaitu takut pada Allah. Kebimbangan yang tertinggi, kebimbangan kita pada Allah. Apakah Allah redha dengan apa yang kita makan, dengan apa yang kita minum, dengan apa yang kita belanjakan, dengan apa yang kita perolehi daripada rezeki? Apakah Allah redha dengan ilmu yang kita pelajari? Apakah Allah Taala redha dengan segala tindakan dan perbuatan dan perkataan kita? Kalau itu yang kita letakkan seharian dalam hidup. Maka tiada memudaratkan kita. Tapi kalau kita tidak pernah meletakkan takut kita pada Allah. Semua yang kita anggap beri manfaat akan datang mudaratnya. Akhirnya kita akan ditanya oleh Allah. Dan dipertanggungjawabkan oleh Allah. Dan dimurkai oleh Allah, dihukum dan diazab oleh Allah. Sebab itu bila kita dengar khatib berkata fattaqullah atau ittaqillah takutlah Allah orang beriman saya berpesan kepada diri saya dan kepada diri kamu supaya bertakut pada Allah supaya bertakwa yakni takut pada azab kemurkaan sebab manusia ni jiwa takutnya mengatasi jiwa harap jiwa harap kita tuan-tuan walau kita harap itu harap ni tapi datang dia rasa takut dia menenggelamkan semua dia menenggelamkan semua. Kali itu para ulama menyebut antara Imam An Nawawi. Orang beriman dia ada dua sayap. Yang dengannya dia terbang pada Allah. Sayap ketakutan dan sayap pengharapan. Al-khawfu wa raja Kata Nawawi rahimahullah, dalam hidup dia, dia mesti sentiasa rasa takut. Tapi bila mana hampir mati dia, maka dia perlu ada rasa harap pada Allah. Allah tak akan sia-siakan amalan dia. Allah Subhanahu taala tidak akan menyia-nyiakan usianya yang telah digunakan untuk mentaatinya. Maka ini antara bainul khauf war raja. Lihat apa yang disebut oleh Imam Zunnul Al-Misri dan Syairnya. Dia kata kehidupan yang sejati itu dengan hati yang kuat. tuan bila kita sebut tentang hidup. Hidup ni bukan limpah harta. Bukan juga limpah nikmat zahir, tetapi hati kita. Kita duk cari nikmat untuk bahagiakan hati. Kita membentengi diri daripada perkara yang boleh menyentuh hati kita. Sesuatu tu sakit yang paling menyeksakan kita, sakit hati. Di sebalik nikmat banyak, di sebalik segala kemudahan yang ada. Tapi bila hati sakit, kita makanan lazat pun tak selera. Uma besar pun kita tak ingin. Kenapa hati sakit? Pada orang beriman, dia menikmati kehidupan dengan hati yang kuat. Sebab itu kita diminta atau kita lihat dalam Islam penekanannya pada hati kita. Sifat redha, sifat kona'ah, sifat sabar. Ini semua benda dalam hati. Dapat rezeki sikit, maka sabar, bukan kona'ah. Ini hati. Orang yang dapat rezeki banyak tapi tak kena apa-apa. Ah, Dia tak akan bahagia juga. Maka kehidupan sih yang sebenar pada hati yang kuat. Dan bagaimana hati itu kuat kata Zainul Al-Misri dengan dua benda, takwa pada Allah dan zikir. Dia nak kuat tanpa takwa. Maknanya tinggalkan semua larangan Allah, kemurkaan Allah. Tetapi bila kita diberitahu ini Allah murka. Sabit dalam pengetahuan kita, ini benda yang Allah murka, kita tak berani. Suara isteri. Dia tak berani keluar rumah. Tapi izin suaminya. Bukan kerana melihat garang suami dia. Marah suaminya. Tapi kemurkan Allah. Jauh lebih besar. Seorang suami. Dia takut mengabaikan nafkah isteri. Ini. Bukan takut isteri buat kat kot, kat mahkamah, samang dia. Sebab dia. Tapi takut kemurkan Allah. Dalam rumah tangga. Dalam keluarga. Dan semua benda. Takut kita lebih kepada takut pada Allah. Kita tak nak deraka mak ayah. Bukan sebab dia akan marah kita. Marah dia setakat mana sangat. Kita pun boleh lari. Dia membebel kita keluar rumah. Tapi takutlah kemurkan Allah di sebalik. Deraka kita pada ibu ayah. Dan di antara azab yang Allah akan segerakan di dunia lagi sebelum akhirat ada dua. Yang pertama derhaka pada mak ayah. Yang kedua zalim pada orang. Ini Allah tak akan tunggu lama. Orang yang derhaka pada mak ayah, dia akan dapat balasan ni kat dunia lagi. Sebelum akhirat. Dah dapat deposit dia. Dia dapat azab sebelum akhirat. Dan yang kedua, dia seorang zalim orang. Orang kalau zalim orang. Tak kira dengan apa pun. Dia akan dapat kat dunia lagi deposit dia sebelum dia mendapat hukuman yang sebenar di hari akhirat kelak. Maka ini antara dosa yang Allah segerakan hukuman. Jadi kita ni dalam buat sesuatu, kita takut macam ni. Allah. Kita ambil wang haram. Bukan kita takut SPR SPRM ke? Kita takut semua enforcement ataupun badan penguat kuasa yang akan ambil tindakan pada kita. Tapi takut kepada kemurkaan Allah. Uang haram tadi. Yang melayakkan seorang tu masuk neraka. Dan Allah Ta'ala, kalau seorang tu tak takut, suka saya lah, saya tak nak semayang, saya tak nak tutup aurat, saya nak ambil uang haram, suka saya. Maka dia tak akan bergembira lama. Yang pertama, Allah akan hukum hati. Maka hatinya mula mati. Bermula sakit, Kemudian jadi keras kemudian mati. Maka hati ini Allah haramkan dia menikmati kebahagiaan dengan apa pun. Dia tak bahagia walau dalam rumah agam walau dengan berselerakkan nikmat di hadapan. Dia tak boleh rasa bahagia. Allah jadikan kehidupannya sempit. Wa man a'rada 'an dhikri fa inna law Siapa yang berpaling daripada perintah aku akan kujadikan kehidupannya sempit. Maka orang beriman dibina hati yang kuat dengan mentaati Allah. Takwa. Yang kedua kata Zunul Al-Misri dengan berzikir padanya. Saya dah sebut kalam ulama. Zikir pada hati umpama air bagi ikan. Ikan ni tak hidup kalau tak ada air. Hidup tercungak-cungak. Ada air, dia boleh menari dan berenang. Hati ni, dia tak boleh hidup tanpa zikir. Lagi banyak kita berzikir, lagi luas lautan bagi seekor ikan berenang. Perumpamaan. Lagi banyak kita zikir, lagi tenang hati kita. Ada orang ada saya zikir tapi tak tenang. Maka jawapannya kerana zikir itu makin sikit. Kamu zikir sikit, memanglah. Kita kalau makan. Saya dah makan tapi tak kenyang. Awak makan sikit. tu makan banyak. Saya dah tidur tapi tak hilang lagi kan tu. Awak tidur sikit cuba tidur banyak hilang tu. Atau zikir ni selalu orang kita hantar kesalahan. Dia kata zikir ni tak ada kesan. Saudara so, kenapa zikir tak ada kesan? Para ulama menyebut senarai sebab-sebab. Kita tak nak kata tenang, kita, kita tak nak kata tujuh benda banyak. Tapi kita lihat sebab ni. Kena kat kita atau tidak. Sebab pertama ialah eh tujuan kita berzikir itu sendiri. Apa tujuan? Kosak zikir. Kalau tujuan-tujuan yang baik, zikir saya bagi mematuhi perintah Allah. Zikir saya untuk saya sentiasa ingat Allah. Zikir saya untuk saya merasa tenang dengan menyebut nama Allah. Ada orang niat zikir supaya muah rezeki. Maka dia takkan tenang sebab dia cuma nak rezeki. Ada orang zikir nak suruh orang nampak dia gagah. Kuat, gerung. Dengan tujuan-tujuan yang bukan keutamaan. Maka bila kita nak rasa kesan dalam zikir, mulakan dengan niat yang baik. Niat betul. Sebab Nabi sallallahu alaihi wasallam menyatakan innamal a'mal bin niat. amalan dengan niat. Di kulli mri'in ma nawa, setiap orang ikut niat dia. Maka kalau orang tu tak dapat ketenangan sebab niat dia kat arah lain. Niat dia sebab nak meski banyak. Niatnya nak, saya katakan, supaya orang tengok dia gerung takut. Jadi dia bukan niat nak dapat ketenangan. Dia bukan niat kerana ikut perintah Allah. Untuk asas setiap perintah. Dia sebalik ada cabang-cabang tujuan dan maksud. Kita kena faham asas yang pertama ialah perintah Allah. Asas pertama, perintah Allah. Kenapa zikir? Ini perintah Allah. Yang kedua, kerana dia tidak berzikir dengan zikir yang banyak. Sedangkan Al-Quran sebut وَذِكُرُ اللَّهَ زِكْرًا كَثِيرًا Zikir banyak. Maka itu punca. Dia tak tenang. Yang ketiga kata ulama, kerana dia tidak memahami zikir macam ni. Zikir tak faham. Maksud falsafah zikir, dia tak faham. Dia cuma zikir kerana alunang sedap. Zikir ni saya menangis. Awak menangis sebab apa? Alunan dia. kita bukan menangis kerana alunan zikir tadi. Dulu kan kita terkenal dengan zikir munajat. Kan zikir menangis belakang. Lepas tu keluar isyak okok. Lepas ni okok. Lepas tu keluar, esok subuh tak datang. Malam tu zikir teresak-esak. Nangis. Sampai saya ingat dulu zaman kita kecil. Zikir munajat ni masuk TV. Program okay, zikir munajat. Ia amat mengisahkan dengan alunangnya. dengan lima dan lagunya, dengan meriahnya. Tapi dia tak mampu mendidik dengan betul. Kali zikir ini dinikmati lagunya. Seumpah seorang baca Quran menikmati lagu Quran. Mengaji sudah Allah. Salat, menikmati. Maka kamu cuma menikmati lagu tapi bukan maknanya. Akhirnya ada orang yang bertanding lagu-lagu Quran. Tandinglah nak menang. Tapi dia sendiri tidak memahami Al-Quran. Akhirnya kami nak menang berlaku sabotaj. Sabotaj. Yang ni sihir orang ni sebab nak menang kaji Quran. Yang ni rosakkan mic orang tu. Bila ngaji dirosakkan rosak sabotaj, biar orang dia menang. Kenapa? Kerana tengok hadiah. Lagu akhirnya rosak. Dia tak mencapai maksud. Karena dia menikmati lagunya. Dia bukan menikmati makna dan tadabun. Baik zikir ni antara yang merosakkan. Saya tak kata lagu tu salah tak salah. Memanglah bila kita zikir, sikit sebanyak bentuk lagu tu mempengaruhi. Tapi kita pergi kepada makna. Maka zikir tak boleh kesan kerana kebanyakan kita melihat lagu zikir. Bukan makna zikir. Tentang pergi pada maknanya. Pergi pada tadaburnya. Waktu tuan-tuan menyebut La hawla wa la quwata illa billah. Tiada daya, tiada upaya menaikkan dari ya Allah. Kita melihat diri kita orang yang tak ada apa-apa. Kau -apa. tidak kena pertolongan Allah. Kau tidak kena inayah Allah. Kau tidak kena pemberian Allah. Maka kita tak mungkin sampai tempat ini kita tak mungkin dapat buat benda ni. Sebab itu ungkapan itu boleh disebut, maka roboh segala ego kita. Jatuh segala sifat buruk kita. Kerana kita faham. Waktu tuan-tuan menyebut astaghfirullahaladzim. ya Allah aku mohon ampun. Lalu kita teringat dosa-dosa silam kita. Kita teringat kejahilan dan kejahatan kita. Kita teringat betapa besarnya rahmat Allah. Allah boleh binasakan kita waktu buat maksiat. Tapi Allah Taala beri tempoh pada kita. Sehingga kita hari ini mampu menentukan kalimah Astaghfirullah. Astaghfirullah. Maka orang yang memahami zikir dengan makna dan tadabunya, orang ini akan rasa kesal. Tapi kalau antara kesilapan kita, saya katakan, menikmati lagu zikir. Akhirnya orang ini tak berubah apa. Dia masuk dalam zikir. Ini zikir asma husna. Ini zikir sekian-sekian. Ia bagus. Kita bercakap tentang kesan. Kita tak bercakap tentang seakan zikir itu kan bagus hati. Ya bagus, kita tak nafikan. Saya bercakap tentang kesan. Kenapa kesan zikir kita tak boleh dengan sebenar sebetul? Kenapa masih lagi kita terdorong buat kejahatan? Masih berat meninggalkan keburukan kita? Masih lagi kita berlawan dengan sifat buruk-buruk yang lain? Kita tak boleh rawat lagi ni. Penyakit-penyakit hati. Pertama, kalau tuan-tuan makan ubat tak sembuh sembuh. Walau sedap mana ubat tu. Maksudnya kita perlu tinggalkan ubat ni. Cari ubat lain. Sedap ubat ni sahab. Manis. Ubat ni saya makan. Begini, begitu. Tapi tujuan kita makan ubat nak sembuh sembuh. Marilah hospital mana pun. Pakar mana. Kalau dia belum sembuhkan kita, kita akan tinggal. Cari tempat lain. Tak saya dah pergi pakar. Tapi tak sembuh. Last saya pergi jumpa orang sini, sini semua. Situ kisik kita lah sini. Kita zikir. Selepas kita sebut tentang tujuan zikir. Jumlah zikir. Dan juga makna tadabur zikir. Yang keempat kata ulama. Kerana waktu zikir. Allah dalam Quran sentiasa menyebut waktu zikir. Bukuratan wa asilah. Pada waktu pagi dan pada waktu pagi. Tuan, tuan doktor bila suruh kita makan ubat, dia beritahu tak waktu makan ubat. Eh, okay, dia bagi ubat. Ni ubat. Makan bila tu? Ikut suka awak lah. Kena beritahu klinik mana cakap macam tu. Doktor mana yang cakap macam tu. Mereka ditulis dua kali sehari. Bila? Lepas makan. Sebelum makan. Pagi, petang, sebelum tidur. Dia siap pasal ni ubat ni ngantuk sikit. Jangan makan masa nak mandu. Makan masa nak tidur. Malam, okey makan. Obat ni kuat sikit. Kalau awak nak kerja, tak sesuai makan waktu kerja. Dah rehat, makan. Kata zikir ni dia ada waktu. Bila Allah jadikan sebesar-besar zikir kita ialah solat. Apa yang Allah firmankan tentang solat? Inna salata kanat alal mu'minina kitabam mawkuta. Sesungguhnya solat itu Allah tentukan waktunya. Tak boleh tak kita solat zuhur sebelum waktu? Tak boleh. Azang pun tak boleh seluruh. Zikir ni, antara kesilapan kita, kita tidak memahami waktu. Kita kalau makan pun kita namakan makan. Tengah hari, makan pagi, makan petang. Contoh makan pagi, orang tanya buat apa tu? Saya makan tengah hari. Kata gila awak, ni sarapan bukan makan tengah hari. Tak kira lah saya nak amakan dia makan tengah hari. Eh, okay, secara hukum salah. Cara salah. Maka kita maklum sarapan macam ni. Orang meniaga pun tak okey. Saya berniaga sarapan ke. Ya, sarapan ikut budaya lah. Kalau budaya Pertama Timur sarapan tu memang nasi semua. Lemak, si minyak, si lagang, si puluk, si kunyit. Semua nasi. Budaya dia. Kalau kita belah pantai barat, sebut sarapan, si janai. Sebut sarapan, Mungkin okay, makan mie, lontong, si lemak. Kena berat. Ada tempat tu sarapan dia, sati. Banyak sate. Tengah hari tak ada sati, dia sarapan. Baik. Kita nak sebut tentang waktu ni. Dalam budaya, kalau kita bercakap tentang dalam hukum, budaya kita maklum, ini sarapan. Ini makan tengah hari, ini makan malam. Kalau seorang berkata pada kita, saya jemput awak makan tengah hari. Kita faham kata awak makan tengah hari jemput esok eh makan malam rumah saya. Tak mungkin kita pergi pagi. Lalu kita pun minta dia datangkan makan malam. Tak saya tak sempat malam, saya pergi pagi untuk makan malam. Boleh? Tak boleh. Pagi cerita lain. Okey zikir ni tuan-tuan, dia ada waktu. Ada waktu yang kita diminta untuk banyakkan sebut. Bila Allah memuji orang berzikir pada waktu tertentu wabil asharihum yastaghfirun dan pada waktu sahur mereka beristighfar kepada Allah. Maka Allah meletakkan waktu sahur waktu paling baik untuk beristighfar. Waktu Yaqub alaihissalam diminta oleh anak-anaknya. Wahai ayah ya, minta maaflah. Doalah pada Allah semoga Allah ampunkan kita. Kita dah aniaya Yusuf. Kita dah tipu ayah. Kita dah buat zalim apa kata Nabi Allah yang aku? Rabbi. Nanti lah nanti. Nabi aku ya tak kata baik. Ya Allah ampunkan anakku. aku. Tak. Astaghfirullahaladzim Rabbi. Tunggu. Jap lagi. Kecap lagi. Waktunya nanti. Akan kumohon ampun pada Allah untuk kamu semua. Perkataan sa'astaw. Saya akan. Kan Nabi Allah Ya'qub ya memilih waktu. Waktu apa yang dipilih? waktu sahur. Maka datang waktu sahur, Nabi Allah Ya'aqob menerah tangan, Ya Allah ampunkan dosa anak-anak. Maka Allah mustajabkan. Istighfar. Jadi kita tuan-tuan zikir kena tahu. Sebab itu kita baca maksurat zikir pagi, zikir petang. Waktu zikir pagi kita sebut asbah tu ala fitratul islam. Pada petang kita sebut amsay tu ala fitratul islam. Jadi kalimah dia. Maka memilih waktu zikir ni penting. Kerana manusia ni, dia ada waktu-waktu kesibukan-kesibukan. Tuan-tuan, <coughs> kita ambil contoh. Tidur paling sesuai sekali untuk rehat badan, waktu mana? Jawapannya waktu malam. Paling sesuai sekali untuk merehatkan badan kita, malam. Sebab tu kita kalau kurang sejam malam, kita kena kodok siang sampai 3-4 jam. Malang saya tidur lewat. Biasa tidur gua pukul sepuluh. Semalam tidur pukul sebelah. Pukul dua belah. Itu tak pagi sampai tengah hari. Kenapa waktu malam? Waktu yang memang badan kita. Seluruh anggota badan kita memang rasa rehat. Memang rasa rehat. Tapi waktu siang. Bukan waktu tidur. Kalau tuan-tuan tidur banyak waktu siang. Tuan-tuan akan penat. Tuan-tuan akan pening kepala. Tuan-tuan akan rasa lemah badan. Sebab dia bukan waktu untuk tidur. Baik zikir, kita, kita bercakap tentang zikir. Waktu zikir bila sesuai? Pagi, petang. Paginya bila? Pada dua waktu. Di tengah malam, atau sebab jauh full Yang kedua, selepas subuh. Yang Nabi SAW, dia duduk. Salat subuh berjemaah. Dan berzikir sampai keluar matahari. Baru Nabi tinggalkan tempatnya. Dan Rasulullah SAW menyebut siapa yang melakukan demikian. Pahalanya seperti haji yang sempurna. Alhamdulillah saya setiap hari pergi haji. Kita kan buat bila buat kuliah subuh. Setiap hari kita pergi haji. Kita salat jemaah tadi. Dan kita duduk berzikir. Kemudian kita duduk majlis ilmu. Abdul baru bangun. Kita pergi haji tiap, -tiap hari. Free haji ni. Tak payah tunggu 148 tahun. Sekarang kita boleh buat. Tengok ulama ditanya. Macam mana seorang perempuan yang sembahyang kat rumah? Perempuan kan, dia tidaklah disunatkan berjemaah macam lelaki. Kerana komitmen dia pada rumah tangga. Lelaki tak, lelaki dia pergi masjid, balik tanya, dah makan belum? Dah masak belum? Tanya. Perempuan dia ada komitmen rumah tangga. Ulama' menyebut bahawa kerja-kerja so rumah tangga itu ialah kewajiban seorang wanita. Walaupun benda ni kalau kita nak bahas, ada orang kata tak perlu itu sekian. Tetapi benda yang paling kuat dalam masalah penjaga rumah tangga ialah uruf. Uruf. Wanita itu sinonim dengan menjaga rumah tangga. Dan disebut dalam hadis-hadis yang banyak. Dan kita mentarjahkan pandangan bahawa kerja rumah tangga ini kewajiban seorang isteri. Namun suami diminta membantu dan menolong. meringankan, tidak membebankan. Dan suami ada tanggungjawab nafkah. Agak pelik untuk kita faham. Seorang so, kata, isteri ni dia tak wajib buat kerja masak. Dia cuma wajib layang laki atas ranjang Dia, dia wajib untuk menani suami atas katir. Habis yang kemah-kemah rumah sama. Bukan dia sebab tu kena ambil bibik pun gaji. Akhirnya suami ni kahwin dengan bibik. Jauh, -jauh bibik lebih, lebih bertanggungjawab. Ya ada bahas macam tu. Saya kata uruf benda paling besar. Dan kita mentarjahkan pandangan isteri. satu satu tanggungjawabnya ialah rumah tangga. Jaga. Yang disebut dalam, Nabi, dalam hadis Nabi SAW. Wal mar'atu ra'iyatun fi baiti zawjiha. Fahiyya mas'ulun anha. Dan isteri itu penjaga rumah suaminya. Dan dia bertanggungjawab dengan rumah tersebut. Baik. Bila kita sebut tentang adakah wanita dia tak salat jumlah dia salat seorang diri subuh lah. Maka dia pun berzikir sama sampai keluar matahari. Paling minima seorang lama kata paling minima ialah dia melakukan ataupun sampai waktu syuruk untuk dia salat isyraq. ulama membahaskan tentang beza solat isyrak dan solat duha. Tengah mengatakan isyrak sebab mana keluar matahari. Maka disebut isyrak. Dan duha sesudah matahari tinggi segala. Khaidur Ramihin tinggi selembing kalau terjemahan. Betulnya. Tapi orang Melayu kita diterima setinggi segala. Atau dengan bahasa mudah antara 25-28 minit. Ya, nisbah berapa minit itu juga nisbi ataupun agak fleksibel. Ada kata kalau kita baca kalender itu boleh 28 minit. Ada kata 25 minit. Ada kata antara suku jam 15 minit sehinggalah kepada 20 minit. Baik, wahasih begini. Ada yang mengatakan isyrak solat berlainan. Sebab so, saja keluar matahari, syuruk, maka itu isyrak. Rakaat duha selepas 20, 25 minit atau 28 minit. Ada mengatakan isyrak dan duha benda yang sama. Ini disebut oleh Profesor Wahab Zuhaidi. Dan kebanyakan ulama-ulama kontemporari. Dia mengatakan isyrak itu solat yang dilakukan pada awal pagi selepas keluar matahari dengan kadar segala. Tapi bila dilakukan agak tengah hari sikit, pukul 10, pukul 9, dinamakan duha. Dia lebih kepada aturan waktu. Tapi solat yang sama. Eh, wanita kalau dia, kita ambil pendapat berlengengan. Dia solat subuh, solat seorang diri. Dia duduk berzikir sampai keluar matahari. Maka semoga dia juga mendapat pahala haji yang sempurna. Ini kerana wanita itu tidak. Tuntutan dia solat jemaah tak macam lelaki. Dia solat seorang diri pun macam solat berjemaah. Lelaki dia solat seorang dirinya berbeza dengan solat jemaah dia perempuan kalau solat seorang diri dia punya nilai pahalanya macam solat jemaah lah. Galakkan wanita untuk solat di rumah. Pun begitu kalau nak ke masjid berjemaah tidak dilarang, tak boleh dilarang. Dia tak perlu minta izin suami untuk keluar untuk solat pada masjid yang berdekatan. Melainkan permintaan tadi sebagai satu kemuliaan, bukan satu keizinan mutlak. Maksudnya, dicakapkan suami itu memuliakan suami. Bagaimana nak keluar ajak solat? Pasal mereka dia tak boleh, dia keluar juga. Dan tak salah. Dan termasuk, tak termasuk makna derhaka. Berdasarkan hadis yang sahih, Nabi kata, La tamna'u ima Allah masjid Allah. Tak boleh halang isteri pergi ke rumah Allah. Tapi ini pada masjid yang berdekatan. Dia nak pergi masjid Shah Alam. Duk Johor. Tak nak pergi masjid. Nak pergilah. No, esok balik. Masjid mana? Shah Alam. Tak boleh. Melebihi jarak musafir. Jauh yang secara uruhnya tak betul. Dia masjid paling dekat dengan dia. Wanita ni dia tak lagi masjid lebih jauh daripada masjid yang dekat. Melainkan kalau yang jauh dia kena minta izin suami. Sebenarnya dia ada dua masjid dekat jauh. Maka yang boleh dia pergi tanpa izin suaminya yang paling dekat dengan dia. Tapi kalau dia melangkau jauh maka dia kena maklumkan. Kerana asalnya masjid dekat dia patut solat. Dia tak boleh okey dia tarawih mana? Dia baru. Dia duduk pasal gudang, suruh baru tarawih. Atas asap tak boleh halang bang, saya boleh pergi. Maka perbuatan tu salah. Pada masjid yang dekat rumah dia. Jadi kalau suami nak panggil, boleh panggil balik. Dia nak panggil Johor baru, jam. Ataupun makan masa dan sebagainya. Jadi wanita, kalau dia solat subuh, walau seorang diri. Kemudian dia berzikir sampai keluar matahari. Dia juga mendapat pahala haji yang sempurna. Maka kita berharap demikian. Itu fatwa disebut oleh sebagian ulama. Dalam hadis menyebut tentang umum dia lelaki mana-mana lelaki solat berjemaah. Dia tak kira dia solat kat mana. Asal dia solat berjemaah. Masjid ke? Dia solat kat balasah ke? Kurau ke? Tempat pengajian. Tapi dia solat berjemaah. Dan ditunggu sampai keluar matahari. Tunggu tu bukan main telefon. Bukan main Facebook. Tunggu macam tu saya pun boleh. Semua orang boleh. Tunggu dia dalam berzikir pada Allah. cukup. Majlis ilmu ni membantu kita. Tentu kita nak zikir daripada subuh sampai keluar matang hari. Ingat ada kat sekatu kali tengok jam. habis ni. Lama. zikir tu. Tapi dengan kita berada majlis ilmu. Maka kita rasa masa tadi ataupun tempoh panjang tadi di atas dengan lebih baik. Itu banyak menyebut nama Allah SWT. Dalam satu hadis, Juwairiyah RA. Dia lepas solat, dia tak pergi masjid. Solat rumah. Rasulullah SAW keluar solat. Nabi tengok Juwairiyah. Sedang zikir. Kemudian, Rasulullah pulang dari masjid. Juwairiyah masih zikir. Hebat ibadat. Zikir sebelum Nabi keluar masjid. Sampai Nabi balik masjid. Rasulullah SAW keluar balik masjid lepas doha. Balik tengok juarian zikir. Lama zikir. Maka Rasulullah SAW kata, juariah, Masih kamu ingat Allah daripada waktu aku tinggalkan kamu. Kata juarian, ya. Lalu kata Nabi SAW, maukah aku ajar pada kamu satu zikir. Dan kalau kamu sebut lebih baik daripada zikir yang kamu duduk zikir dari pagi sampai sampai keluar matahari. Maka dia ajar, Subhanallah wa bihamdihi ada dakhalqihi, quludanafsihhi, wa zinata'afsihi, wa mida daklimatihi. Saya ulang beberapa kali. Ia menyamai zikir kamu tadi. Artinya Rasulullah ajar di antaranya ialah zikir yang paling berkualiti. Termasuk kita sebut tadi. Atau kenapa zikir tak beri kesan? Ini niat kita. Jumlah kita zikir. Waktu kita berzikir. Dan termasuk zikir yang kita pilih. Kualiti zikir zikir apa yang kita perlu pilih? Ini yang harus saja. Zikir paling baik ni, Subhanallah. wa bihamdihi, adada khalqihi, wariḍa nafsihi, wa zinata arsyhi, wa mida ada kalimati. Zikir ni kesannya disebut sikit tapi kesannya banyak. Contoh kita kalau makan ubat. Penado, penado tu bagus belaka. Para setan ni bagus belaka, dia cari yang paling bagus. Dia dan senarai penado ni semua bagus. Ni penado paling bagus apa ni? Yang ni bagus. Misalnya. Yang ni paling sesuai. Kita pun ambil. Zikir ni baik belaka. Bagus. Tapi carilah zikir paling berkualiti. Kualiti yang Rasulullah sebut. Dengan waktunya. Dengan keadaannya. Waktu kita musibah. Nabi ajar zikir paling baik. La ilaha illa anta. Banaka inni kontu minal zalimi. Paling baik sekali. Lepas tu kata, aku hairan pada sebagian umatku yang bila mana ditimpa musibah dia boleh lupa zikir ni yang disebut oleh saudaraku Yunus bin Matta tengah kita musibah kita sebut la ilaha illallah bagus tapi paling bagus la ilaha illallah anta buat apa para ulama dok karang kitab zikir dia sebut zikir ni waktu hujan zikir ni waktu sekian zikir ni waktu siang kerana keberkesanan datang-datang hujan dia ada zikir dia hujan lebat sampai banjir zikir Nabi ajar, Allahumma hawalaina la alaina. Ya Allah, hujang yang beri manfaat kepada kami. Bukan beri mudarat. Kita kemarin kita nak hujang ni mula memberi mudarat. Kalau hujang tu mula turun, kita baca Allahumma masayiban Ya Allah, curahan yang, member, yang berkat. Waktu nampak lebak hujang ni. Bimbang pula banjir. Kebong kita, ladang kita. Perjalanan kerja. Cepat sebut Allahumma hawa Allahumma hawa alayna. alayna. Ini ada waktu dia zikir. Waktu kita ditimpa musibah. Nabi ajar zikir. Inna lillah wa inna ilaihi raji'un. Allah ma'junni fi musibati. Wa khlufri khairan minha. Tidak yang menyebut macam tu. Melainkan dia akan dapat gantian. Tapi waktu musibah kita zikir lain. Maka kita tak dapat macam sebagut. Patutnya kita dapat. Jadi, perhatikan zikir apa yang sesuai pada kamu. Kita nak masuk jamban. Ada zikirnya. Tak saya masuk tandas, saya baca hasbi Allah wa ni'mal wakil. Boleh tak? Boleh. Kalau awak berzikir. Tapi, tapi itu bukan waktu dia. Bukan zikirnya di situ. Kerana tandas ini tempat kejahatan. Syaitan, jantang syaitan, betina. Allah ma'ini a'udhu bika minal khubsi wal khabaith. Ya Allah aku berlindung kepadamu daripada jan syaitan, jantang syaitan betina. Syaitan ni ada jantina, ada jantang, ada betina. Habis <coughs> jantang dia macam kita ke Ustaz? Betina tak kira lah. Dia jantang, dia betina. Bentuk macam ni saya tak tahu. Kita pun tak tahu. Adakah jantang dia macam anak yang kita ada? Wallahualam. Macam kita tengok itik jantang, itik betina. Dia ada alat macam kita? Tak ada. Lain. Tapi tahulah jantan ikan jantan ikan betina. Tapi dia tak punya alat macam kita. Ini dia ada sesuai dengan jantan dia, sesuai dengan betina dia. Syaitan jantan, syaitan betina. Dia ada jantina, bentuk macam mana kejantinaan dia dalam penentuan dia. Maka hanya Allah yang mengetahuinya. Tapi yang kita tahu jantang, betina. Khursi, jantan Khabaiz, betina. Khusi jantan. Khabais betina. Lalu ini yang dituntut kita baca waktu kita masuk jamban. Waktu kita keluar, apa kita sebut? Kita pun baca doa yang ajar pada kita. Sebab Alhamdulillah iladzi, Alhamdulillah iladzi afani. Maksudnya Allah yang telah menyembuhkan aku dengan apa yang menyakiti aku. Kerana kencing menyakitkan kita, berak menyakitkan kita. Maka kita pun baca doa, keluar tandas. Yang sesuai dengannya. Maka setiap zikir bila dia tak berkesan, kena pilih yang zikir yang salah. Maka pilih zikir betul. Contoh waktu kita nak taubat ada zikir taubat. Waktu kita rasa sedih ada zikir untuk mengatasi sedih. Bila sahabat sedih, hutang banyak, lepak kat masjid. Pada waktu yang bukan orang pergi. Kena belajar dia, tuan. اللهم إني أعوذ بك من ال... اللهم إني أعوذ بك من الحم والحزن وأعوذ بك من العز والكسل وأعوذ بك من الجبن والبخل وأعوذ بك من غلبة الدين وكهر الرجال دعاء yang sesuai Nabi okay, tak awak sedih bukan Kalau dia membacanya akan hilang kemarahan. Kau ni auz billahi minasyaitonir rajim. Kau ni baca hilang kemarahan. Bila seorang sahabat yang lain juga dibebani dengan hutang. Maka Nabi ajar di satu doa untuk lepas diri daripada hutang dan mendapat rezeki yang banyak. Allahumma kfini bihalalika an haramika wa bifadlika amman siwaaka. Dan lain Allahumma aghnini bihalalika an haramika wa fadlika amma siwak. Ya Allah kayakan aku dengan kurniaan dengan, dengan yang halalmu bukan yang harammu. Dengan kurniaanmu bukan lain daripada mu. Tidak dibaca doa ini melainkan Allah angkat beban Tak terasa hutang tu beban diangkat. Dan mampu menanganinya membayarnya. Kita lihat bagaimana Keberkesanan zikir. Jadi, niat zikir kita, sudut, niat tujuan kita zikir. Dan jumlah kita zikir. Yang kita sebut, perlu zikir banyak. Tak boleh zikir sikit. Banyak. Dan perlu dia tahu waktu zikir. Dan yang keempat, kena tahu zikir apa. Yang sesuai dibaca waktu itu, ketika itu, dan hal itu, dan hal ini. Semua zikir ni kita kena tahu untuk menjadikan dia berkesan. Semua zikir baik. Bagus. Tapi keberkesanannya. Sebagaimana kita memilih makanan. Kita tahu keberkesanan makanan. Semua makanan ni bagus. Tepek ubi pun bagus. Tapi kalau silap makan waktunya, mungkin dia tidak memberi kesan kekenyangan yang baik. Yang baik. Kita tahu, okay, ini sesuai waktu ni makan nasi sesuai. Ini sesuai waktu ni telur je sesuai. Maka semua berkait dengan jenis makanan yang kita makan. Eh, zikir kena tahu. Apa jenis zikir? Lalu kata Zunul Misri. Ketenangan telah masuk dalam jiwa yakin dan baik. baik dalam Bila seorang tu zikir, maka datang jiwa yakin. Jiwa yang kuat. Kemudian datang jiwa yang baik. Jiwa baik maksudnya jiwa yang fayibun nafs. Muk baik. Jiwa yang riang, gembira, kuat, gagah jiwa yang mantap kental. Bagaimana bayi yang menitik? Perumpamaan tenang dia perumpamaan tenang dia dengan takwa dan zikirnya seperti bayi yang sedang menitik yang tidur dalam pangkuan ibunya. Dan waktu bayi paling tenang sekali, waktu dia menyusu mak dia dalam dakapan pelukan ibunya tenang. Pihak dia sambil menyusuk, sambil minum, sambil menitik dia boleh pejam mata tidur waktu paling dia rasa selamat selamat dek makanan yang dia selamat dek dakapan seorang ibu penjaga begitulah perumpamaan takwa dan zikir takwa tadi ialah penjagaan seorang ibu zikir tadi ialah seperti seorang bayi yang minum susu itu dipanggil tashbih Jadi orang beriman inilah kekuatan dia takwa dan yang kedua ialah zikir kepada Allah Seorang ulama kata, seorang itu tidak dinilaikan takwa melainkan dengan tiga tanda. Kata mereka, yustadallu ala takwa ar-rajulu bisalah. Seorang lelaki standard dia itu bertakwa bila dia ada tiga sifat. Pertama, husnul tawakkuli fi ma lam yanal. Maksudnya tawakal yang baik dalam hal yang dia tidak boleh tidak perolehi lagi. Contoh gini. itu, Temuduga, interview, nak dapat kerja. Kita cari rezeki. Pergi mengaikan, pergi menjala, pergi memburu, pergi berniaga. Benda belum dapat, tak tahu, tak untung, tak huni, tak banyak, tak sikit. Maka apa sifat yang paling baik bagi orang yang kita katakan bertakwa tadi? Yang paling baik ialah tawakal kepada Allah. Saya turun ke laut dengan jiwa tawakal. Dapat ke tak dapat, saya tawakal pada Allah. Saya turun ke gelanggang perniagaan dengan tawakal pada Allah. Saya turun interview dengan tawakal pada Allah. Ini benda yang saya belum perolehi. Tapi saya serah pada Allah. Siap kita nak buat sesuatu yang kita tak tahu boleh ke tak boleh. Serah pada Allah. Jangan kata, saya memang layak ni. Tengok dalam interview tu yang paling layak saya. Handsome saya. Pandai saya. Dan orang ni tak ada tawakal. Aku tak dapat. Eh saya skim mengair tahap dewa Ustaz. Memang dapat punya lubuk. Semua lubuk saya tahu. Dia pergi belum dapat. Dia punya sombong dia serah pada dia, dia melihat pada dirinya. Akhirnya saya kau ikan tak Dan Saya pernah cerita bila ada seorang di siapa nama ni? RTM ataupun ada selebriti dia buat rancangan TV. Nanti dia ni saya akan pergi bersama dengan pak cik sian sekian. Berpengalaman 35 tahun tangkap ikan. Dia tahu semua lubuk. Oh, power. Akhir pergi. Balik seekor ikan tak pak. Last kali makan ikan ke tepung kat tengah, tengah Dia pergi dengan pengalaman nelayan tadi 35 tahun. dah 35 tahun ni, pak tahu dah lubuk. Ini dengan rakam dengan dengan bawa ni set rakam Tiba-tiba lah. Allah Taala tunjuk saya ko ikan tak. Dapat. Ada seorang wartawan oh, ATM pergi ke tempat namanya Nanasi. Masa ni tuan-tuan sebelum kerompeng. Lepas kerompeng lah. Sebelum pekat. Kalau belah sini lah. Nanasi. Ini tempat orang ke laut. Oh, buat. Nak beritahu. Uh, pekerjaan duduk ni naik. Kita ikut ni. Ni pengalaman lama-lama. Lama tunggu daripada pagi. Sampai petang pun dapat anak ikan kecil Itu syuting habis. Gembira dapat anak ikan. Sebab tak pernah dapat. Ini dia pergi dengan buk yang berpengalaman. Tapi itulah rezeki dia. Anak ikan. Ini kita faham dalam sunnatullah dalam perjalanan hidup. Benda yang kita belum perolehi tawakal pada Allah. Tak payah nak action lebih lah. Saya ni pandai saya berpengalaman. Ini ha, pencari madu terkenal. Saya tahu kat mana madu. Saya tahu cara nak tu sekian. Tiba-tiba tuan-tuan balik masuk hospital pun. Ya, kena sengak di lebah. Hilang pandai dia. Jadi benda yang kita belum dapat. Tawakal. Itu kat jauh dia. Yang kedua. Reda dengan apa yang kita dapat. Okey. Kita. saya bagi contoh ngai. Tadi ngai. Kita tak tahu dapat ikan kita tak dapat. Kita serang pada Allah lah. Kalau hari ni rezeki kita, Alhamdulillah. Lalu kita ngai dapatlah anak ikan macam saya sebut tadi. Kita pun reza. Kita berniaga hari ni. Laku tiga barang je. Kita reza. Ada seorang tu cerita kat saya. <coughs> Antara influencer terkenal. Kat Malaysia terkenal lah. Dia pun berniaga cari TikTok. Oh, follower ramai juta-juta. -juta. Satu hari dia meniaga tuan, tuan tuan Dia dengan meriah tiktok dia. Tiga barang je lah. Bayangkan dia. Orang kata habis ilmu guna. Tiga barang je lah. Rezeki dia hari tu banyak tu. Ini yang dia punya follower juta. Kita follower lapan orang ni. Eh. Nak meniaga dah tiktok. Kita pun tahu apa-apa. Lapan orang kalau semua tengok. Lapan orang seorang je tengok tu pun tidur. Misalnya. Tapi bagi orang beriman. Siapa pun dia dalam mencari rezeki. Kalau dapat banyak mana dia redha. Rezeki saya banyak ni. Kita bawa teksi. Pusing satu kotak. Hari ni dapat satu customer. Alhamdulillah inilah rezeki saya hari ni. Ini orang takwa. Kita tak buka kedai pagi sampai petang. Banyak ni je laku. Kita redha. Ini tanda orang bertakwa. Belum dapat dia tawakal. Bila dapat dia redha. Sebab kita tahu ini baik untuk kita. Yang ketiga, sabar yang baik dalam hal yang lewat. Maksudnya, kalau sekiranya apa yang dapat pula binasa, rosak, hancur, dia sabar. Telah dapat RM10, tiba hilang pula duit itu. Hmm, hari ni, peniaga misalnya, pagi berapa petang buka, RM10 dapat. Kita turun dengan tawakan, banyak mana pun kita dapat. Dapat RM10, kita redor. Lepas tu kat mana letak duit tak ingat. Bini tanya abang menegur. Okey okay, Alhamdulillah dapat last duit. Mana duit? Tak tahu letak mana. Jatuh kali. Lalu kerja sampai. Dah bukan rezeki. Dalam mengai dapat segor ikan. Terlepas pula. Boleh terlepas. Tak apalah kita dah orang yang ada sifat macam ni. Dia orang bertakwa. Waktu sebelum dia peroleh sesuatu. Dia tawak. Dia dapat sesuatu. Dia dah Kalau hilang benda yang dia dapat. Dia sabar kalau ada benda tu dalam diri kita, itulah takwa. Standard seorang itu dianggap orang yang bertakwa. Kita sebelum ni tak ada anak. Tawakal lah. Urusan anak ni bukan urusan kita. Urusan Allah. Alhamdulillah dapat anak. Dapat anak pula degil pula budak ni. Redo lah. Tak macam kita nak. Kita redo. Didik dia. Dalam like so, anak seorang. Allah uji pula. Allah ambil anak tu mati jauh, dia sabar bila ada sifat ini inilah orang bertakwa bila dapat ditawarkan bila dapat diredha bila hilang dan terlepas, dia sabar sifat orang bertakwa dalam kehidupan yang kita lihat di sini amat perlu kita ada sifat takwa kerana dia menyelesaikan seluruh kehidupan masalah kehidupan dia dan hidup ini adalah masalah dia sebut hidup dia adalah masalah dan masa ini perlu dihadapi dengan jiwa takwa. Kalau kita ada jiwa yang disebut oleh Imam Qushairi, saya kita akan menjadi orang yang kuat dalam menghadapi setiap ujian Allah Ta'ala. Wallahu'alaikum warahmatullahi wabarakatuh.